Saya mempersilakan Ustaz Nur Derus ya, untuk menyampaikan tazkirah beliau yang selanjutnya. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المجرمون ولو كره الظالمون واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه امام المرسلين وسيد المتقين حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Segala puja dan puji kita tujukan khusus untuk Allah Subhanahu wa taala. Kerana dia telah mengutuskan rasulnya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan agama yang benar untuk ditinggikan ke atas agama-agama yang lain, ideologi-ideologi yang lain, pemikiran-pemikiran yang lain, pegangan-pegangan hidup yang lain. Walaupun dibenci oleh mereka-mereka yang jahat, yang kejam, yang membuat jerimah di atas muka bumi Allah ini. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sebelum saya mulakan, saya ingin meminta izin dahulu kepada Ustaz Fudolak, Asatizah saya, Ustaz Hasbi, Ustaz Ali dan anggota tim Majlis Selawat Lembaga Petadbir Masjid Sultan dan juga para ayah-ayah abang-abang ibu-ibu dan kakak-kakak yang berada di hadapan saya pada hari ini saya meminta izin untuk memberikan sedikit perkongsian bukan tazkirah bukan nasihat tetapi berkongsi seadanya apa yang saya boleh kongsi insya-Allah nama saya bukan Abdul Wahab bukan Abdul Wahib bukan juga Abdul Wahab Ramai orang bila jumpa saya dia kata, "Ustaz, tu topi apa, Ustaz?" "Tiga Abdul ke, Ustaz?" Saya kata, "Topi ini dahulunya pernah dipakai oleh seorang pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Dan topi ini adalah tradisi sebuah ummat sebuah ketamadunan yang sangat terkenal atas cinta mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tradisi mereka. Saya biasanya pakai sungguh Melayu, tapi hari ini saya nak tukar sedikit. Saya nak memperkenalkan. Topi ini dipakai oleh Sultan Abdul Hamid kedua, Khalifah Uthmaniyah terakhir. Dan topi ini adalah tradisi pakaian orang-orang Turki zaman Khilafah Uthmaniyah. Ada dua nama. Satu dipanggil Tarbush, satu dipanggil Fez. Dan kalau kita berbicara tentang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan orang Turki, bukan Turki sekarang mungkin tetapi Turki zaman Uthmaniyah, kita akan lihat mata mereka berair. Mata mereka merah seperti merahnya topi ini. Kenapa dikalakan merah? Dia adalah kala bunga ros yang ingin mereka hadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh dikaji sejarah ini. Kenapa ada benang terjuntai ini para jemaah sekalian? Ini apa benang terjuntai ini? Adik-adik, bila nampak benang terjuntai ini? Selain apa yang ustaz pakai ini di mana nampak benang terjuntai ini? Bila graduate kan? Bila graduate daripada poli, bila graduate daripada universiti. Hari ini bila graduate dia merasa juga kita pakai. Ada benang terjuntai ini apa sebenarnya rahsia di sebalik benang terjuntai ni. Bukan setakat bila kita graduate. Di Al-Azhar University bila kita graduate, kita akan lihat. Ulama-ulama mereka pakai topi seperti topi ini. Dan ada juga benang terjuntai. Apa ertinya? Umat Islam pecinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam semua yang mereka lakukan ada erti. Ada makna di sebaliknya. Kalanya, benangnya, cara mereka pakai ada ertinya. Mereka kata ini menandakan bahawa otak kita, akal kita, kepala kita sentiasa berada di dalam gegaman Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila mereka graduate daripada universiti-universiti Islam di Fez Morocco, di Al Azhar dan sebagainya, mereka dipakaikan dengan topi ini. Dan mereka diminta untuk bersumpah dengan Al Quran. Al Quran itu akan diletakkan di atas kepala mereka dan mereka akan diminta untuk bersumpah. Jangan menipu dengan ilmu kamu dengan menipu. Hari ini bila kita graduate, dapat topi tu, kita buat apa dengan topi tu? Kita campak kan? Cuba kaji adik-adik, mana datang benda tu? Mana datang tradisi campak topi tu? Dan cuba tanya kawan-kawan yang buat tu, apa dan kenapa mereka campak topi tu? Apa makna di sebaliknya? Wallahu alam bersawab. Baik, saya kembali kepada topik yang telah diberikan. Anggota Majlis Sawat memberikan saya topik remaja dan akhlak remaja dan akhlak insya-Allah pada hari ini saya akan berkongsi dengan para hadirin dan hadirat sekalian satu bentuk akhlak yang telah lama tidak disebut di dalam lisan-lisan kita akhlak yang saya maksudkan dan tanpa akhlak ini Hijrah tidak mungkin dan tidak mampu akan dijalankan pasti tanpa akhlak ini. Ini akhlak para anbiya dan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak itu dipanggil al-futuwah. Siapa pernah dengar al-futuwah? Kita jarang dengar. Saya seru kita kembalikan tradisi ini. Tradisi al-futuwah. Tanpa al-futuwah tidak mungkin akan berlaku hijrah dalaman seperti mana yang diterangkan oleh para asatizah kita hijrah dalaman daripada kegelapan kepada cahaya al-futuah tidak ada tidak mampu berlaku apa itu al-futuah para hadirin sekalian a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim innahum fityatun amanu birabbihim wazidna hum huda. Sepotong ayat Allah Subhanahu Wa Taala mengisahkan tentang pemuda-pemuda ashabul kahfi. Dan sebuah lagi ayat Surah Al Anbiya ayat ke 60. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang Nabi Ibrahim alaihissalam. Allah sebut Nabi Ibrahim itu Sewaktu dia menghancurkan berhala-berhala tersebut Sewaktu dia berdebat dengan masyarakatnya Tentang kebenaran, tentang Allah SWT Allah berikan nama dia Fityatun Al-Fityah Ataupun Fatan Dan daripada perkataan Fityah dan Fatah ini Datang lafaz Futuwah Al-Futuwah Kalau kita nak tahu apa arti futuwah Kita kena kaji kisah Nabi Ibrahim Dan kisah pemuda-pemuda Ashabul Kahfi Saya minta maaf Hari ini saya berbicara Lebih khusus kepada golongan remaja Kerana kedua-dua kisah ini berlaku Ketika Nabi Ibrahim Dalam umur yang sangat muda Dan Ashabul Kahfi juga berada dalam umur yang sangat muda Ada pattern yang kalau kita lihat Kisah Nabi Ibrahim dan kisah pemuda Ashabul Kahfi ini Apakah kisah Nabi Ibrahim? Pada satu hari, Nabi Ibrahim AS berbincang dengan ayahnya. Ayah, saya rasa kita ni dalam satu keadaan yang salah. Satu keadaan yang salah besar ni. Kita sembah sesuatu yang tak boleh dengar, yang tak boleh lihat, yang tak boleh berikan manfaat Mahon pun mudarat Jadi ayah Kita dalam keadaan yang sangat bermasalah Saya sebagai seorang majlis Saya nampak ini dalam keadaan masalah Harus ada perubahan Kalau tidak ada perubahan Hancur kita Ayahnya kata Ibrahim Kau ni buat kelakar ke apa? Kau main-main ke apa? Am minal la'ibin Are you playing around? Muda kan? Biasanya bila budak-budak muda Cakap benda-benda macam ini Orang dewasa akan cakap, ni kau main-main ke apa? Kau faham ke tidak apa yang kau cakap ni? Nabi Ibrahim kata, ya. Tuhan kita adalah Tuhan. Fatrus sama wa ciwal Pencipta langit dan bumi. Tuhan kita bukan berhala ini. Yang tidak boleh bercakap, yang tidak boleh mendengar. Nabi Ibrahim bermula dengan berbincang dengan bapa dia. Ya, tak boleh ayah. Kita kena hentikan buat benda ni ayah. Dengan rasa kasih sayang dan terhormat. Masalahnya ayah dia tak terima juga. Dengan hujah, segala hujah bijak yang dikeluarkan oleh Nabi Ibrahim Tak terima juga Akhirnya Nabi Ibrahim memutuskan Baik Kalau cara bercakap, cara berdebat, cara menerangkan tak jalan Aku akan buktikan Aku akan tunjukkan dengan amalan aku Aku akan tunjukkan dengan cara aku Supaya mereka dapat melihat Apa yang Nabi Ibrahim lakukan Saya harap kita tidak ambil kisah ini secara literal Secara zahir Nabi Ibrahim buat apa? Nabi Ibrahim pergi pecahkan semua berhala-berhala itu -berhala dan Nabi Ibrahim tinggalkan satu yang paling besar sekali. Kaum dia bila balik daripada pesta tengok, eh, apa pasal berhala-berhala kita hancur tinggal satu besar ni? Aku dah agak, ni mesti kerja mamat nama Ibrahim ni. Budak ni semua dia tak setuju. Semua yang kita buat salah. Semua yang kita buat bermasalah. Aku dah tahu, ini mesti kerja Ibrahim. Mereka pun panggil Nabi Ibrahim AS. Ibrahim, ni kerja kau kan? Nabi Ibrahim kata, tak, ini bukan kerja aku. Yang pecahkan orang ni semua yang paling besar tu. Berhala yang paling besar tu, yang besar kan? Kalau tak percaya, tanya dia. Allah. Allah. Intelligence. Hikmah. Wisdom. Yang dicantumkan dengan amal. Dan ilmu Terkedu mereka sekejap Tiba-tiba terasa bodoh Betul juga apa Ibrahim ni kata Apa cerita pemuda Ashabul Kahfi Sama juga ceritanya Pemuda-pemuda Ashabul Kahfi ni dikisahkan Mereka adalah orang-orang diraja Mereka duduk di istana Datang hidayah masuk dalam hati mereka Mereka kata tak bolehlah Kita tak boleh teruskan dalam keadaan macam ini Aku rasa bersalah dengan Allah bersalah dengan Tuhan. Kita dah sembah salah Tuhan ni. Kalau aku mati hari ni habis. Kesetiaan aku hanya kepada Tuhan yang cipta aku. Mereka dah tak selesa, dah gelisah. Berkumpul, kata, baik. Kita tak ada cara lain, kita kena buat declaration. Kita kena buat announcement kepada Raja. Mereka pun jumpa Raja, kata, Buhai Raja, kami dah tak nak lagi sembah apa yang kamu sembah. Kami dah tak nak lah buat benda-benda ni. Kami hanya nak sembah Rabbuna Rabbus Samawati Wal Ar Sama yang dikatakan oleh Ashabul Kahfi Seperti mana yang dikatakan oleh Nabi Ibrahim AS Nabi Ibrahim kata Fatir Samawati Wal Ar Mereka kata Rabbuna Rabbus Samawati Wal Ar I refuse I refuse No matter what I refuse Fatah Remaja Baik Seperti Ustaz kata tadi Jangan ambil secara literal Jangan pergi keluar Hancurkan tidak, bukan itu yang diserukan Kita nak hancurkan berhala-berhala lain Ada banyak lagi berhala-berhala lain yang harus kita hancurkan Consumerism Riba Entertainment culture Egoism culture Ini berhala-berhala yang harus kita hancurkan Tanpa berfikir dua kali Kalau kita masih belum faham apa itu futuwa izinkan saya memberikan satu perumpamaan. Dikisahkan di sebuah kampung bernama Kampung G. Kampung ini ada masalah. Masalah kampung ni semua orang dekat kampung tu minta maaf. Saya tidak berniat untuk mengguris mana-mana hati di sini. Tapi masalah kampung tu adalah orang yang paling kurus di antara mereka adalah yang mana weight mereka lebih 100 kilo. Itu paling kurus sekali. Lahir semua dah besar-besar. Budaya makan banyak itu adalah satu budaya yang biasa dalam masyarakat tersebut. Siapa yang dapat lari 2 meter itu dah kira champion. Siapa yang dapat lari 2 meter itu dah kira bagus. Siapa yang dapat naik tangga 3 tapak aja itu dah kira champion sekali. Itu di kampung G, seorang budak bernama Ahmad. Dia tengok keadaan kampung dia. Dia pun sama juga besar. Tengok. Hmm, ini keadaan kampung aku ya. Normal ya. Makan banyak tu normal. Tak boleh lari tu normal. Tak boleh naik tangga tiga tapak lebih tu kira dah bagus. Aku rasa kampung-kampung selain kampung aku ni agak-agak macam mana keadaan mereka? Adakah sama dengan kampung aku? Betul ke ini normal eh? Betul ke ini keadaan yang tidak boleh berubah? Betul ke ini keadaan darurat yang tidak mungkin berubah? Dia pun ambil keputusan, baik. Hari ini Ahmad, mak ayah Ahmad nak safar. Ahmad nak hijrah, nak tengok negara-negara lain, nak tengok kampung-kampung lain, nak tengok cara orang lain hidup. Ahmad ni fatah, dia fatah. Dia pun minta izin dan bukan budaya kampung tersebut untuk pergi safar, bukan budaya kerana semua berat sangat nak jalan pun malas minta izin, ibu bapa kasih baik, mak silakan pergi safar ah, mak pun pergi safar dia pergi kampung sebelah saja sejurus masuk kampung sebelah dia terkejut terkejut, saya terkejut terkejutnya kerana perkara pertama yang dia nampak seorang manusia yang lari selaju-lajunya Tanpa mengah langsung Lari laju depan mata dia Eh tak berhenti henti ni Lah lebih 2 meter ni Dah masuk 1, 2 kilometer dia lari ni Tak mengah-mengah ni Masya Allah Eh gila orang-orang lah ni Jalan sikit lagi Jalan sikit lagi nampak Nampak restoran Restoran tu Orang dia makan kurma Makan kurma 3 biji Minum susu Habis tu Sambung lari Masya Allah sambung lari. Dia pun ziarah blok-blok kat kampung tu. Katalah ni kampung ada blok. Ziarah nampak. Makcik-makcik berumur 70 tahun boleh naik tangga tak payah naik lift. Ah, dia datang kejut. Ya Allah. Ni apa ni? Kenapa kampung aku tak boleh? Kenapa kampung aku tu macam ini? Dia pun terus lari balik ke kampungnya. Wahai rakyat-rakyatku. Kita ada masalah ini tugas remaja because you are innocent the dunia is new for you the dunia is new for us jadi yang paling boleh nampak adalah kita sebab saya minta maaf bila kita dah dewasa kita dah anggap perkara ni perkara biasa kita dah hari-hari bangun nampak benda sama kita kata oh ini adalah keadaan yang biasa tapi yang boleh nampak adalah adik-adik anak-anak ini mereka innocent dan mereka bersih mereka yang pertama akan nampak dan cakap Ustaz, kita dalam keadaan yang tak berapa baik ni sebenarnya Ustaz Saya pergi kampung sebelah, saya tengok orang boleh lari Rakyat kita nak bangun, nak jalan tiga langkah pun mengah Something is wrong Something is wrong Ini yang dikatakan oleh Nabi Ibrahim AS Something is wrong Kalau tak ada masalah, kita tidak ada dalam keadaan begini hari ini kalau tidak ada masalah, kita tidak mungkin tak boleh jalan tiga langkah terus mengah. Mesti ada masalah. Mesti ada masalah pada cara makanan kita. Mesti ada masalah pada cara didikan. Mesti ada masalah kepada sistem pendidikan. Contoh. Ini. Jadi futuwah adalah this strength. This nobility. Kemuliaan yang melihat bahawa ada perkara yang bermasalah dan harus kita ubah. Tapi bukan cari masalah ya adik-adik. Bukan cari masalah ya. Bukan tengok apa aku boleh cari untuk jadikan masalah. Itu bukan futuwa. Itu recklessness. Itu rempuh. Itu menghancurkan keadaan. Be sincere. Seperti Nabi Ibrahim AS dan seperti Rasulullah SAW. Rasulullah sewaktu mudanya dia suka pergi mana? Adik. Rasulullah sewaktu muda suka pergi mana? Main game? Pergi Pergi clubbing? itu semua kerja orang-orang kental. Rasulullah kul. Cool. Rasulullah buat apa? Hmm? Ibadah dekat mana? Gua. Kenapa eh Rasulullah pergi gua? Sebab Rasulullah rasa sakit hati dia tengok keadaan masyarakat dia. Rasulullah tu matanya celik. Dia lihat there is something that is seriously wrong with my country. Something must change. Mesti berubah. Mesti berlaku revolusi dalaman Mesti berlaku revolusi minda dan revolusi hati Sebab tu Rasulullah suka pergi ke gua Dan di dalam gua dia memikirkan masalah umat Rasulullah tidak bercakap tentang darurat Rasulullah tidak bercakap bahawa keadaan ini tidak boleh berubah Dia yakin keadaan ini boleh berubah Dia meminta kepada Allah SWT Dan Allah utuskan dia sebagai seorang Nabi Dan kemudian berlaku perubahan yang besar Yang paling besar di dalam sejarah manusia Perkara yang sama dilakukan oleh Nabi Ibrahim AS Perkara yang sama dilakukan oleh Pemuda Ashabul Kahfi Dan perkara yang sama yang akan dilakukan oleh Awak-awak yang berada di sini hari ini Revolusi minda dan revolusi hati Untuk bawa perubahan kepada dunia Kasih sayang Tanpa keadilan Tidak mampu wujud Hijrah Tanpa futuwa Tidak akan mampu bergerak Air mata Tanpa amal Tidak ada erti Air mata cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi tidak mampu menolak kita mengubah keadaan sekeliling kita di luar sana air mata yang tidak ada nilainya. Air mata yang datang daripada hati pasti akan mengubah dunia. Air yang mata datang daripada cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti akan mengubah keluarga kita. Air mata yang datang daripada lubuk hati kita pasti akan mengubah negara kita ini kepada keadaan yang lebih baik kepada keadaan yang lebih aman, kepada keadaan yang lebih maju, kepada keadaan yang lebih baik untuk ditinggal oleh umat Islam dan manusia. Itu air mata cinta. Itulah air mata cinta. Jadi saya memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita memohon berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menanamkan futuwa di dalam hati-hati kita, di dalam hati-hati adik-adik, di dalam hati-hati para remaja. Dan saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya ayah-ayah Pakcik-pakcik kita, ibu-ibu, makcik-makcik kita, kakak-kakak, abang-abang kita menyokong. Menyokong daripada belakang. Kalau ada salah, tegur-tegurlah. Kalau ada silap, cakap-cakaplah dengan kasih sayang. Jangan ditinggalkan. Jangan kata biarlah dia nak buat apa dia nak buat. Janganlah begitu. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah memberikan kita kemampuan untuk saling nasihat menasihati satu sama lain, banyak menyeru satu sama lain kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bersempena dengan makhluk hijrah ini. Marilah sama-sama kita hijrah, hijrah daripada kegelapan kepada cahaya. Kita buat revolusi dalaman, kita buat rusuhan dalaman, rusuhan minda, revolusi dalaman. Hati ini dan minda ini harus berubah. Kita harus jatuhkan diktator-diktator yang ada dalam minda kita kita harus jatuhkan diktator-diktator yang ada di dalam hati kita nafsu dan syaitan ini harus kita jatuhkan dan kita harus tinggikan Al-Qur'an dan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wabillahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh